sakit rupanya. Sakit dia tengok sakit. Sakit jantung, sakit jantung. Sakit jantung, sakit jantung. Laju juga pick dia, laju juga pick dia. Dia boleh main, dia boleh main, dia boleh. Tapi rabak jugalah, rabak jugalah spender ni cuma. Assalamualaikum. Ada sayang, ada. Saya kena nak dapat sangkong. Kenapa saya ke? Sebab saya ganahan. Bang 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 gaming. Habis. Habis semua ni. Here we go. Lebih pemancin sikit. Yes, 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 yes. Wassalam, gerak lo. Kau nak push aku ke bro? Nabrak, nabrak, nabrak. Ya, tapi kau pancing. Round 2. Ada giveaway pun. Walau wey. Here we go. Ah,
oi. Wah, ni berani dia turun ke atas eh. Sombong amat. Oi. Ada apa pula? Apa apa? Pakai helmet dulu. Kalau pakai helmet dulu, kita boleh ambil helmet dia. Simple. Wow. Tapi apa tu? Tak tahu. Tapi lembu namanya. Ada yang menggeranak. Tapi bukan mbak. Oh Allah, ada orang rupanya sebelah. Yummy. Itu cara grenade. Okay. Mario. Ya yeah, Mario. Kalau sniper lah daripada terlepas lagi tak ada sniper. Mengharapkan Ramadan kali ini. Jangan nak paling bom lah. Hai. Kau sangat tu ambush. Ambush. Wow. Wow. Ramai doang. Jut. Sakit jantung. Laju juga pick dia, laju juga pick dia. Dia boleh main, dia boleh. Tapi rabak jugalah, rabak jugalah spender kena tembak kena. Accident. Nope. Tak jatuh.
sayangnya.